Assalamualaikum dan salam sejahtera geng. Kembali lagi di RSK Outdoor YouTube channel. So kali ni kami akan camping 3 hari 2 malam. Target kami ke Batu Kurau. Kami on the way nak pergi pick up Angah di asrama, kemudian kami akan pergi camping. Stay tune geng, ke mana kami akan camping kali ni. Misi memburu durian. Kan Ikra, Ikra suka makan durian tak? Kenapa? Sahabat kamu tak makan durian? Siapa sahabatmu? Alok. Alok? Alah Ikra, come on lah Ikra. Apalah Ikra ni? Kita orang Malaysia kena makan durian lah Ikra. Orang Perak? Tak. Kami dah sampai di Seri Iskandar. On the way ke Parit. Pick up Angah. I love you Angah. Are you ready? Waalaikumsalam Ipa. Berbaju kurung. Come and join us. Are you ready for your next adventure? Yes. Amat orang sebelah dia. Welcome to Parit. Durian. Ini dia. Kita berjumpa dengan menara jam yang lama ni. Oh, tengok bangunan lama di Pekan Parit. Kayu-kayu lama. Zaman British. Oh. Ni restoran. Ini gidai lama, tahun 70-an dah wujud dah. So berusia lebih 50 tahun lah. So buat daripada kayu. Memang lama lah gidai. Dia ikat dengan dawai. Dari Sungai Perak masuk highway WCE, masuk tol Cangkat Cermin. Ini bypass ni tinggi. Let's see. Sarjana mata memandang. R&R baru nak dibina. R&R kat area area Terong ni rasanya. Lepas pada beruas. Oh, tengok bukit terbelah ni kera. Batu belah, batu bertangkuk. Cik Jepen pula. Tadi oh, tadi cari satu bukit satu negara lah. Kebun apa ni? Limau kasturi eh? Typing, cacat jerit depan ni. Ini penamat jalan West Coast Expressway WCE. Ending dia dekat Typing Selatan. Berapa dia charge? RM3.70 daripada Cangkat Cermin. Sepangan Typing Selatan, Cangkat Jering, Typing, Kuala Sepetang.
Okey, bawah tu rasanya plus highway. Itulah plus highway. Wow, kita dah nampak signboard Zoo Taiping. Sampai dekat hospital Taiping. Sampai dekat Pekan Taiping ni. Jom kita pergi. So, kita nak pergi mana ni? Terus ke apa? Terus. Zoo Taiping. Ha? Cakap jering. Ni dah masuk ke Lebuh Raya Plus. Nak masuk Lebuh Raya Plus ke? Ya lah tu dia semua. 10 kilometers. Ha, masuk ke ni. Kalau straight tu tengok pasukan ni. Ha. Oh. Ini masuk highway. Masuk highway Plus blok. Masuk Plus Cakap Jering. Ha, ini Cakap Jering. Lepas tu kita nak pergi ke mana? Ya, arah utara. Yalah, utara. Dia masuk mana? Tapi kat Taiping lah. Oh, ayo. Tak lepas ada tanggal telefon yang. Oh, nasib baik. Ya, kita dah sampai Taiping lah. Oh, banyak motor. Singgah sebentar pergi ke tandas di Plaza Tol Taiping Utara. Okay, jom siapa-siapa nak kencing. Saya. Siapa? Ada sesiapa lagi nak membuang air kecil? Saya. Buang semua. Oh, sopan sikitlah cakap ya. Kencing. Ini namanya air berudu. Air berudu. Ini ada benda ni. Mana tengok? Kami dah masuk ke Taiping Utara. Tengok guys, bunga-bunga di tepi-tepi jalan ni cantik. Macam bunga sakura. Kera, macam negara mana kera bunga ni? Macam negara Jepun. Okay guys, kami dah masuk kawasan perkampungan di Batu Kurau. Dah mencari jalan nak masuk ke campsite. Pulau, sungai pulau. Wow, banyak orang jual durian. Batu Kurau tengah heaven sekarang ni sebab ni musim durian sekarang. Banyak durian tengah jual. Oh, dia kata belok mana? Kiri kanan? Ini masjid ni. Kita masuk sini ke kan? Haa, masuk sini juga kan? Sini juga. Memang lah. Tapi dia cakap memang masuk kiri ke kanan lah? Kiri ni lah. Ayah pakai sini. Kita masuk ke mana? Kita masuk ke mana? Ini first time, kami tengok suasana kemeriahan buah durian di Batu Kurau. Tengok depan tu penuh. Dekat belakang tadi pun, kita tengok banyak pusat. Ramai orang tengah jual durian. Lepas tu ada kumpulan. Ramailah orang datang sini Batu Kurau ni cari durian Batu Kurau. Ni pun ada mbak Pak Yas. Pak Yas buah. Oh, ni mbak orang makan durian. Oh, meriah. Okay, kami lalu dekat kau tepi Gunung Kurau ni di bawah kelolaan MPKK Kampung Perak. Ayah, sabar. Ada banyak waktu. Guys, saya kat bantai Tamiang ni jap. Okay, kami dah sampai Durian Tukuro. Semua kat sini panggil Durian Tukuro. Meriah, meriah. Pusat pengumpulan dan makan durian. Campsite survival. Jaga ada batu. Nampak.
Sini ada kolam. Jom kita mandi. Tapi air tak ada. Tak nak mandi. Hei. Campsite ni baru nak set up sebenarnya. Nama campsite ni Putri Campsite. So agak jauh sikit lah daripada sungai ke campsite. Dan kita kena turun bawah ke sungai. Sebab ni musim buah durian. Oh tu kalau camping kat sini syok lah. Bawah tu dah terang lah. Tanah kosong dah terang. Dah terang tu yang kata kita buat 9 kemah. Hari tu 9 kemah buat. 6 helak bawa naik atas pada ni. Oh. Okay guys, kami keluar daripada campsite. Sebab di sana ada wall. Kat satu ada wall. So kawasan tu tak berapa selamat sangat sebab ada durian. Ada banyak durian tengah gugur. Dia tak ada jaring. Lepas tu dia tak ada jaring. Tak buat jaring. Tak buat jaring lagi, so agak berbahaya lah. Aku ada standby plywood ni lah. Plywood ni tapi Amal cuba komen. Amal Azhar dapat komen di bawah je. Plywoodnya bunyi. Plywood ni aku nak. Kosong pun 1.7 gram maksudnya ni. Aku nak buat lubang tau. Plywood ni lepas tu pegang tali tu, lepas tu berjalan pegang plywood tu supaya kita protect lah. Tapi wife aku ni ada gelak. Dia orang jadi bahan lawak pula. Amat yang kena merepek ni berasa ni bertahan. Itu agak kreatif bagi aku sebenarnya. Dia tak ada apa pun. Kita nak jaga kepala kita. Tapi dia orang jadi bahan lawak ni. Kita masuk Malaysia Court. Ayah nak ke kita masuk Malaysia Court? Malaysia Court apa? Kita apa tak jatuh kalau kita masuk Malaysia Court tu tak? Apa Malaysia Court? Macam diorang akan himpunkan video-video lawak. Video-video lawak orang Malaysia. Apa lawak? Apa yang lawaknya? Itu protect kita, pegang. Itu protect kita punya kepala. Tengah rakam pula. Ayah, Alun Fah. Apa tu? Ni tengah lah kejara ya. Tapi kalau kat ini sama ni. So kami kena cari tempat lain kan? Tak. Apa ni yang jadikan papan tu Ahmad kata jatuh maruah dia sebagai seorang lelaki yang handsome. Amat, tolong bagikan balik papan tu dekat abang tu. Eh, dia dah naik atas eh? Ha? Dia dah naik motor naik kat atas. Masya Allah, lepas tu. Tahu. Tapi kalau ada orang lain yang dia sama idea macam ayah dia. Kenapa? Kalau Ipah tak ada tangan. Ayah, pakcik dia tengok pun. Pakcik tu tengah tunggu dia tu yang jatuh je. Oh, iya ke? Pakcik tu juga. Marah ayah. Dia nak jumpa pun. Kami ada banyak video seperti ini yang anda boleh tonton di dalam playlist kami. Jika anda ingin kami terus mengeluarkan konten seperti ini, subscribe kami. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Adventure. Yes.